present. So yang ni kena hafal. Kalau tak dapat hafal jadual, dapat hafal segitiga pun dah okey dah. Okay. Kemudian untuk sign dengan cos, okay, sebenarnya kita gunakan kuadran yang ini. Okay, sin theta. So theta tu macam saya terangkan, kalau ke atas lawan jam ialah positif. Angle tu jadi angle yang positif. Kalau ikut arah jam, dia ialah angle yang negatif. So sin theta, sin 90, sin kosong ialah kosong. So sin 90 ialah 1. Sin 80 ialah kosong. So kalau sin 360 kembali kepada kosong. Okay, pusingan lawan arah jam. Di sini. Yang ni tak hafal pun tak apa, sebab bila kita tekan kalkulator, bila kita tekan kalkulator, dah dapat dah jawapan ni. Okay, so no problem. Sign dengan cos kat sini, tak perlu hafal pun tak apa, sebab boleh tekan kalkulator je dan kalkulator akan berikan nombor yang betul. Nombor yang... Madam, ada orang nak masuk. Perpuluhan, okay. Dah masuk ke? Berjaya masuk tak? Okay. Jatuh. Dah. Lagi. Mulut. Okay, Arif baru masuk ke Arif? Hmm. Okay, so saya sambung eh? No, mama ni tak. Ini nak jatuh. Ini nak mama. Okay. Mama. Dalam example 4.4. Mama. Okay, find the venue without using the calculator. So dekat sini anak. Eh, sabar je lah. So dekat sini kita ada soalan yang pertama, sin 30 degree dengan tangent 45. So sin 30, tangent 45 kita boleh dapat menggunakan table yang ini, 30 dengan 45. So kita tengok je lah dan gantikan. Kalau tekan calculator yang ES plus 570 ES plus, dia akan bagi jawapan dalam bentuk memang macam ni, 3/2. Okay, contohnya macam tu. Kalau 570 saja, dia akan bagi dalam perpuluhan. Boleh try untuk tekan calculator. So sin 30 kita tadi ialah dekat sini, 30 ialah 1/2. Lepas tu gantikanlah tangent 45 ialah 1. Tangent 45 ialah 1. Okay, di sini. Puan, kalau pecahan tu tak payah tukar kepada perpuluhan kan? Tak payah. Jangan. Jangan tukar. Bila tukar, dia punya precise tu dah lari. Okay. 1/2 tu dah 0.5 solid. Dia dah mewakili 0.5. Contoh kalau 1/3 ni, dia akan ada perpuluhan. So kita tak nak. Dia nak 1/3. Ni yang memang betul-betul merangkumi keseluruhan nombor tu. Termasuk perpuluhan tu sehingga infinity. Okay, kita nak yang macam tu. Okay. So, soalan yang B. Nah, ni senang kan? Sekejap eh. Ya Allah, sabar-sabar.
Okay, sambungan. Hai, kena tukar spesies lah daripada manusia kepada haiwan penganas. Okay, so dalam soalan B. So, cos 5 per 4. Tak tolak 2 sin 30. First, kena tukar 5 per 4 ni. Pi ialah 180 darjah. So, bahagi dengan 4, dah buat apa? Tekan kalkulator. Okay, so kita tengok solution dia. So cos 5 per 4 tolak 2 sin 30 degree. So 5 per 4 tolong tekan kalkulator, 180 bagi 4. Saya pun tak hafal. Empat puluh lima. Okay, tolak 2 sin 30. Okay, cos 45. Puan, 180 yeah. Bagi 4 ke pi bagi 4? 180 bahagi 4. 45, betul? So, cos 45 ialah ni. 1 per punca kuasa 2. 1 per square root 2. Tolak 2 sin 30 ialah 1 per 2. Okay. Yang ini boleh potong. So 1 per square root 2 tolak 1. Macam mana nak buat ni? So yang ini per 1 darab square root 2 darab square root 2. So kita akan dapat kat sini ya. Punca kuasa 2 bahagi dengan 2. So ni jawapan dia. Punca kuasa 2 darab dengan punca kuasa 2 sebelah sini. So hilanglah punca kuasa 2 tu dengan 2. Tinggal 2 je lah. Okay, boleh? Puan, yang tu bukan tolak. Yang 1 per punca 2 tolak dengan... Okay, betul. So, negatif kat sini. Okay, betul tak? Negatif kat sini eh. Satu tolak. Satu tolak. Sorry. Betul lah. Tolak punca 2. Okay, satu tolak punca 2. Per dengan 2. Okay, ya? Ada soalan tak? Ada, tak ada? Puan, final answer dia tak payah solvekan kan? Biar dalam bentuk macam tu je kan? Betul. Tak payah kecilkan lagi dah. Itulah dia yang paling kecil. Melainkan dalam trigo ni sekiranya kita jumpa punca kuasa di bawah tak perlu rationalisekan dalam bab trigo. Bukanlah tak digalakkan, tak perlu susah payah macam tu. Kalau nak buat boleh, kalau tak buat better macam tu. Tapi dalam tajuk trigo je tau. Okay, Wan. See Wan. Puan, yang soalan ni kan, dominator tu sebab dia hubungan mereka tolak kan. So dominator tu sepatutnya punca 2 kan. Sebab kalau darab baru jadi 2. Kalau tolak bukan ke punca 2 yang dominator tu. Bukan bawah dia sama. Oh, punca kuasa 2. Ya Allah, sorry. Macam ni kan? Sebab kalau darab tu baru dia akan tukar jadi 2. Satu tolak punca kuasa 2 per dengan punca kuasa 2. Betul eh? Saya rasa jawapannya ni. Okay, betul-betul. Betul-betul. Terima kasih. Siapa tu? Lim ke? Saya tak nampak belakang, sorry.
Chan. Chan. Thank you, Chan. Thank you, Chan. Okay, terima kasih juga. Satu tolak, punca kuasa dua bahagi dengan punca kuasa dua. Terima kasih kerana telah mengikut nasihat Kai. Okay, jangan takut untuk betulkan saya sebab kepala pun dah serabut. Jadi dia dah tak betul lah. Okay, so mesti dia jawapan dia. Kalau tekan kalkulator, mungkin tak akan dapat. So dia akan bagi dalam berpuluhan. So memang kena guna congak. Tanpa using calculator. Okay, senang eh? Okay, kalau tak ada soalan lagi, so saya gerak kepada subsection yang seterusnya, iaitu direction angle dan trigonometric ratio untuk apa-apa sahaja angle. So sekarang ni angle macam saya pernah cakap, kita ada yang positif dan negatif. Sekiranya bergerak lawan jam, okay, ke sini, naik ke atas, okay, bergerak lawan jam, dia ialah positif angle. Okay, theta ni angle yang okay, bergerak ke atas, positif. Okay, anak panah ni, warna biru ni, kita panggil sebagai terminal side. Okay, terminal side tu menunjukkan angle tu ada kat mana. Maksudnya paras mana. Okay, sini ke, sini ke, sini ke, ataupun sini, ataupun sini. Itu ialah terminal side. Bermula daripada initial side. Initially di mana X, paksi X ataupun Y kosong. So di sini kita mula. Initial ialah permulaan. So daripada permulaan, angle tu bergerak sampai reach satu terminal side. Contohnya di sini. Okay, di sini ialah terminal side kita. Di okay, terminal side. Okay, sekiranya dia bergerak ikut arah jam daripada initial side, dia bergerak ke bawah. Tu kita namakan sebagai negative angle. Ini juga anak panah biru ini juga dinamakan terminal side. Okay, kenapa kita sibuk-sibuk nak tahu mana terminal, mana initial? Sebab itu akan kita gunakan dalam calculation. Okay, ada satu lagi definisi iaitu reference angle. Okay, reference angle untuk first quadrant. Okay, yang warna merah, anak panah merah. Reference angle sama je daripada initial hingga ke terminal side untuk first quadrant. Ada orang masuk? Dah ikut ni? Okay, bila kuadran kedua, so dia dah masuk di bahagian sini eh, bahagian kuadran kedua. Okay, reference angle ialah baki. Okay, baki di sini yang mana mesti berhampiran dengan paksi X. Setiap reference angle mesti dikira yang dekat dengan paksi X. Okay, dia tak boleh kira daripada paksi Y. Tak boleh. Okay, reference angle duduklah dekat kuadran 1, 2 atau 3 atau 4 mesti dikira daripada paksi Y. So kita tengok kuadran 3. So kita ada terminal side kita di kuadran 3. Okay, kiraan reference angle mesti bermula daripada paksi X. Okay, tengok kat sini. Ini reference angle kita kalau kita berada pada kuadran yang keempat. Okay, reference angle is the smallest angle. So dia mestilah less than ataupun equal to 90. Kalau tak, jawapan reference angle kalian tu salah. Okay.
Okay, kat sini kita tunjukkan step macam mana nak cari reference angle. Siapa yang kecenderungan dia untuk menggunakan table, boleh gunakan table. Tapi saya, kecenderungan saya ialah visualize. So saya suka lukis. Terpulang kalau kalian nak guna table ataupun nak lukis. Okay. Kuadran yang pertama, reference angle dia samalah dengan theta. Sebab tadi kita dah tengok kuadran pertama di sini. Angle dia sama, reference angle sama nilai dengan theta. Okay, kalau pada kuadran kedua. Okay, ni kuadran kedua. So let's say kita ada angle di sini. Okay, this is theta kita. Okay, nak cari reference angle. Yang ni kan. So dia cara pengiraan ialah 180 darjah tolak dengan theta. Maka kita dapatlah baki kat sini. Begitu juga seterusnya sehingga kuadran keempat. Okay. Di sini 270, di sini 360. Okay. Perlu further details tak? Yang penting saya nak anak-anak saya tahu bahawa reference angle mesti dikira daripada paksi X. Jangan letak reference angle kat sini. Salah. Jangan letak kira daripada sini. So salah juga. Mesti kira daripada paksi X. Mesti. Sometimes walaupun dah tahu, tapi tetap kita melakukan careless mistake lah. Itu normal. Cuma kalau boleh, kurangkan. Okay. Let's say example 4.5, dia minta sketch angle 50 darjah. So 50 darjah memang pada kuadran pertama. Okay, no problem. So ini kita punya yang kedua. Okay, dia minta lukis 120 darjah. Okay, 120 darjah. Ada di mana? Satu, dua, tiga atau empat? Siapa yang baru masuk tadi? Siapa baru masuk tadi? Aubrey baru masuk kan? Aubrey ada? Ada pun, ada pun. Okay, Aubrey 120 degree. Di mana? Kuadran 1, 2, 3? 2 pun. 2. Okay. Di sini. Betul? Betul, betul. Okay, so terima kasih Aubrey. Baru masuk kan? Lama tadi. Puan, saya reconnect balik tadi. Okay, okay. Memang masalah online ni. Okay, so 120 degree kita di sini. Berapa reference angles kita? Okay, baki dia ialah reference angle. So, reference angle ialah 180 degree tolak 120 degree. So 60 degree. Okay. Senang je. So C 250. Senang eh. 250 ada dekat sini. Darjah. So di sini reference angle kita. Di sini ke di sini? Satu ke dua? Dua pun. Betul. Okay, reference mesti daripada X. Okay, D. Negatif 320. Gimana rupa parasnya? Gerak sini atau gerak ke atas? Dari bawah. Kuadran mana? Gerak ke bawah, kuadran? Dia dekat kuadran
Satu. Okay, pandai. So, pergerakan ke sini eh. 300, sorry, 320 degree negatif. Sini Y, sini X. Okay, ni kosong. So, reference angle. Reference angle di mana? Saya pilih. Aiman Syamro. Aiman? Ah, bye-bye. Okay, bye. Reference angle kita yang mana? Satu, dua. Pak CX, yang mana? Ni. Ah. Sini. This one? Ah, itu. Okay. Okay, terima kasih. So, memang reference angle kena berada dekat dengan part CX. Paling dekat. Okay. Untuk E, negatif 135. Sama juga pergerakannya, mesti bergerak ke bawah, ikut jam. So, 135, 90, 135 akan berada di kuadrat ketiga. Sinilah. Negatif 135 degree. Okay, kalau negatif 135 degree, reference angle dia di mana? Muhammad Ikram. Ya, Puan. Okay, reference angle mana Ikram? Dekat X, Puan. About yang tu, Puan. Ya. Yeah. Bergerak pula dah dia. Okay, terima kasih Ikram. So, ni reference angle untuk E. Okay, senang sangat. Trigo ni. Puan. Ya. Yeah. Kalau yang macam tadi kan, yang negatif. Okay. Reference angle dia kita nak tulis dalam positif atau negatif? Kalau ni negatif boleh, positif pun boleh. So, sekarang ni, okay. Positif lah senang. Sebab bila negatif, saya sakit kepala pula nak fikir. Okay. Negatif ni menunjukkan arah dia. Okay, dia gerak ke mana. So, kalau dia gerak ikut jam, so sepatutnya dia akan jadi kuadran satu kat sini. Untuk dia lah. Okay, tapi sebenarnya kuadran satu tetap kita kira di sini. So, dia bergerak ke sini. So, di sini ialah 180 darjah untuk dia. So nak cari reference angle kat sini ialah 180 tolak 135. Negatif hanya menunjukkan arah pergerakan angle. Oh, okay, okay. Thank you, madam. Okay, sama-sama. Yang E ni, yang kan E ni negatif 135. Okay, cari reference angle. Alah, senang sangat. Tadi dah tunjuk kan? Soalan sama kan ni kan? Puan, Haris nak tanya Puan. Puan, kalau uh-huh. Yang E tu kan negatif 135 untuk apa ni? Dia cari sudut dia. So, reference angle dia dapat 45. Okay, betul. 45 tu kalau dalam positif, dia berada di kuadran 1. Betul. Maksudnya kalau negatif 135 kan 45 kan dapat kan untuk reference kan. So saya nak tahu dia kedudukan dia kat mana madam ke memang madam sendiri cek. Okay, reference angle ni kita gunakan untuk calculate tadi. Okay, contoh kita nak cari, sekejap saya padam sikit. Sebenarnya trigo ni kita nak cari sama ada tinggi ataupun panjang ataupun lebar kepada sesuatu. Okay, kalau engineer, contohlah eh, orang-orang elektrik apa eh saya nak bagi. Contoh pasang wayar. Contoh pasang wayar elektrik tu je saya tahu. Okay, ada satu tiang. Okay, contohlah, tiang ni tinggi dia dah tahu. Tinggi dia 4 meter. Contoh. Okay, awak bergerak dari sini. Di sini point
kita perlu tanamkan wire earding. Contohlah, saya pun tak tahu betul ke tak, saya punya istilah. So di sini 3 meter. Kita nak tahu kat sini. Contohnya kita kena pasang satu wire supaya tiang ni tak jatuh. Ni semua saya punya imaginasi je eh. Saya tak tahu kehidupan sebenar tu macam mana. Sebab tak pandai sangat elektrik. Contoh kita pasang satu wire kat sini supaya tiang ni tak jatuh. So kita nak kira berapa panjang wire ni. Okay. Ataupun cara paling nampak sikit, sekejap eh. Okay, ada satu wire di sini. Daripada ni kita nak tahu panjang wire ni, kita nak tahu berapa. Okay, so kalau menggunakan trigo, kita ada kuadran 1, 2, 3, 4. Okay, sekiranya wire kita kat sini, yang kita nak cari panjang ialah ini. Okay, di sini. Okay, ni nak cari panjang. Now, walaupun kita bergerak daripada negative angle. Nak cerita positive angle dulu ke negative angle? Positive kan? So, saya cerita positive dulu. So, kalau positive angle, let's say this is 135 degree. Okay, positive 135. So, reference angle kat sini, tadi baki dia 45. Kita dah tahu dekat sini ialah tinggi dia, panjang dia 3 meter. Dekat sini, ST yang ini ialah 4 meter. So, kita nak cari panjang yang ni. Okay. Kita tak nak gunakan reference angle. Ni bukan reference angle. Di sini bukan reference angle. So, reference angle kita di sini. So, kita okay. Yang ini, warna hitam ini sama panjangnya dengan tiang kita ni. Okay, sama panjangnya. So kita nak cari berapa panjang wayar yang kita kena pasang di sini. Itu sebenarnya motif trigo ni. Okay, kat sini ialah 4 meter. Macam tu. So kalau saya gerakkan negative angle 135 negatif. Sama juga. Ya Allah. Okay, kita gerak ke sini. 135 ada di sini. Negatif 135. Okay. So, reference angle dia 45. Betul lah? Jadi sama. Jadi sama walaupun kita, ni lukisan ni memanglah tak simetri. Okay. Tapi sebenarnya dia punya pengiraan dia sama. So kat sini sebenarnya nak cari panjang pun 4 meter. So wakil di sini 45 di sini sebab dia kira dengan paksi X. Dan 40 di sini dikira daripada paksi X juga. So wire ni walaupun kedudukan dia di sini tapi panjangnya tetap sama bila dia di kuadran kedua ataupun kuadran ketiga. Negatif hanya menunjukkan arah pergerakan. Boleh nak? Kompleks sangat tak? Kan saya cakap seorang-seorang ni sebenarnya. Boleh, boleh Puan. Boleh, Puan. Senang. Boleh. Siapa tanya? Syam yang tanya tadi. Syam. Okey, boleh Syam eh? Okey, untuk semua negatif hanya menunjukkan pergerakan. Okay, tetap angle itu positif. Okay. Kita kira dalam positif, bukan angle itu positif. Sorry. Okay, negatif angle hanya menunjukkan pergerakan. So kalau saya tak buat yang ini, boleh carilah reference angle sebab tadi dah tunjuk terus. So 50, 120. Saya rasa budak-budak elektrik semua boleh ni. Tak terkejut ni. Okay, boleh teruskan? 9.50. Lepas ni ada kelas lagi tak? Tak ada pun.
Takde. Saya pinjam lagi 5 minit eh. Okay. Boleh Puan. Terima kasih. Find value function cost 160. Okay. So kalau tekan calculator memang terus dapat jawapan dalam perpuluhan. Okay, kita cuba untuk mengurangkan jawapan dalam perpuluhan itulah untuk case trigo. So kalau tekan calculator cost 160, ya Allah adik. Masuk. Okay, dapat negatif 0.9397. Okay. Tapi kita tunjukkan cara pengiraan trigo supaya kita dapatlah nilai yang paling mudah untuk kira berapa panjang wayar tadi. Okay, so 160 degree di sini. So reference angle ataupun biasanya memang akan kita gunakan beta. Ni beta eh. Beta ialah 180 tolak 160, kita dapat 20 darjah di sini, reference angle kita. So memandangkan kita punya reference angle theta kita, beta kita kat sini, kuadran yang kedua, di mana cos ialah negatif. Pernah dengar add sugar to coffee tak? Pernah. Ya, yeah, pernah eh. So add sugar di ke kuadran kedua. Hanya sign sahaja yang positif. So kalau cos, sebab soalan tadi cos 160. So cos ialah negatif. Maka maka cos 160. Okay, yang ini yang kita nak cari. Sebenarnya sama sahaja dengan negatif cos 20. So reference angle kita. Kenapa negatif? Sebab cos di kuadran kedua ialah negatif. So cos 20, negatif cos 20 ialah negatif 0.9397. Macam kita tekan terus kepada cos 160 dekat calculator. So kalau saya tekan negatif cos 20 akan dapat jawapan yang sama. Kalau tekan cos 20 sahaja, okay. Kalau kita tekan cos 20 saja, tetap akan dapat jawapan 9397 ni. Point 9397. Tapi tak ada negatif. Okay. Negatif ini menunjukkan pula di mana dia berada. Negatif cos 20 degree dan negatif cos negatif 20 degree. Sama ke tak? Soalan. Okay, dah lebih. Ada 3 minit. Sama ke tak sama? Sama ke Wan? Wan tanya jawapannya sama ke atau sama. Sama tu sama atau tak? Sama eh? Sama. Tak. Sama Wan. Saya tanya kalau negatif cos 20 sama tak dengan negatif cos negatif 20? Sama. Okey. Ingat eh, kalau ada negatif di hadapan degree ini, dia hanya menunjukkan pergerakan. Lawan ataupun lawan ataupun ikut jam. So, kalau negatif 20 dia ikut jam ke bawah. So negatif cos. Okay, bila negatif ini berada di hadapan tiga sahabat tadi, cosine ataupun tangent, dia menunjukkan dia berada di mana, kuadran kat mana. Kalau yang ini dia menunjukkan pergerakan dia ke bawah ataupun ke atas. Okay, saya akan biarkan kalian explore, cari betul ke sama. Sama tak? Okay. So dah 58. Kita akan sambung hari Isnin dengan penyampaian dan kata-kata semangat dan apa saja yang Aifah nak sampaikan hari Isnin. So sekali lagi saya minta maaf atas gangguan yang terlalu banyak. So next week pun memang macam tu jugalah. Saya minta maaf sangat.
Kalau ada soalan boleh lontarkan di grup WhatsApp. Okay, saya akan cuba jawab secepat yang mungkin. Okay. Puan, hari Isnin ada kelas ke? Eh, ya Allah. Lupa lagi. Sorry. Tak ada kelas kan? Ahad tak ada, Isnin tak ada. Lagi hari dua hari tu je kan yang tak ada kelas? Haa. Okay, hari Khamis lah macam tu. Jumpa kembali seminggu akan datang. Kalau saya buat kelas ganti tapi bukan secara Google Meet, boleh tak? Maksudnya semua dekat author. Saya akan bagi contohnya bagi nota ataupun bagi okay, ataupun bagi soalan dekat author tapi saya bagi masa sehari ke dua hari untuk buat. Boleh tak? Boleh. Sebab boleh, kelas boleh. Kelas ganti ya. Boleh pun, boleh, boleh. Boleh, boleh. Boleh pun. Semoga Sam-Sam depan kita tak jumpa lagi lah. Boleh lah. Ikmal. Orang sana eh. Okay, so jumpa next week bersama Aifa. So get prepare. Selamat menyambut Diwali. Diwali kepada sahabat-sahabat kita yang menyambutnya. Kai balik kampung ke? Tak kan? Oh, Kai dah hilang dah. Siapa lagi? Kai lagi Ruhan. Tak balik kampung lah eh. Sambut online. Kai bungkus. Kai mahal lah dia. Dia bukan Kai bungkus. Kai gurau-gurau. Okay, kita sambung dekat dalam grup WhatsApp lah. Nah, Lina, dah satu minit dah saya ambil masa kalian. Maaf. Okay, saya sudahi dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih sangat-sangat. Terima kasih, Puan. Terima kasih, Puan. Terima kasih, Puan. Terima kasih, Puan.